Hello! Team Deathmatch. Babi, tak ready lagi, babi. Puyo! Babi pun yang 500. Tak reload. Lah babi. Tak reload. Iki. Yang bayang pun bodoh. Yang bayang. Wait, dia ni Selaka pula tu main.
Babi ya, Pat. Okay, eh, semua babi ni. Kau buka apa? Yo. Lost match. Woo. Hey, that's a game. Hello.